Pengajaran kala pagi kali ini berkaitan dengan tajuk ungkapan dan persamaan kuadratik, di mana subtajuknya merupakan punca persamaan kuadratik. Pengenalan kepada tajuk ini adalah menerangkan bagaimana menentukan punca persamaan kuadratik melalui kaedah, dua kaedah yang akan digunakan, iaitu kaedah penggantian dan kaedah cuba-cuba. Punca bagi persamaan kuadratik merupakan nilai bagi anu yang memuaskan persamaan kuadratik berkenaan. Bagi persamaan kuadratik yang berbentuk X berkuasa 2 tambah BX tambah C sama dengan sipar, punca persamaan kuadratik berkenaan ialah faktor bagi formula C di mana mungkin bernilai positif atau negatif. Contoh satu merupakan satu contoh berkaitan dengan penyelesaian mendapatkan punca persamaan kuadratik melalui kaedah yang dikenali kaedah penggantian. Soalan dia berbunyi, tentukan sama ada X sama dengan 3 ialah punca bagi persamaan kuadratik X kuasa 2 tambah 9 sama dengan 6X. Untuk menjawab soalan berkenaan, kita mengambil di sebelah kiri persamaan kuadratik iaitu X kuasa 2 tambah 9, di mana X yang ada di sini kita gantikan dengan 3, kemudian diselesaikan. 3 berkuasa 2 dapat 9 tambah 9 dan jawapan akhir adalah 18. Kita lakukan kaedah yang sama untuk di sebelah kanan persamaan kuadratik iaitu 6X. X yang berada di belakang 6 digantikan dengan 3, 6 darab 3 dapat 18. Di sini kita perhatikan kedua-dua jawapan di sebelah kiri persamaan dan di sebelah kanan persamaan mempunyai nilai yang sama, iaitu 18. Oleh kerana itu, 3 dikenali sebagai punca kepada persamaan kuadratik X kuasa 2 tambah 9 sama dengan 6X. Contoh dua juga merupakan satu contoh penggunaan kaedah penggantian untuk soalan yang berbunyi, tentukan sama ada X sama dengan 4 ialah punca bagi persamaan kuadratik X darab 2X tolak 1 sama dengan negatif 15. Untuk menjawab soalan berkenaan, kita mengambil sebutan di sebelah kiri persamaan kuadratik iaitu X darab 2X tolak 1. Kemudian X yang berada di sini kita gantikan dengan 4. X dalam kurungan pun digantikan dengan 4. Kemudian diselesaikan 4 darab 2 darab 4, 8 tolak 1. Kemudian 4 darab 8 tolak 1 diringkaskan mendapat 7. 4 darab 7, jawapan dia 28. Daripada sini kita perhatikan jawapan di sebelah kiri yang diperolehi adalah 28. Tidak bersamaan dengan jawapan yang berada di sebelah kanan, iaitu negatif 15. Kesimpulan yang boleh dinyatakan iaitu 4 adalah bukan punca untuk persamaan kuadratik iaitu X darab 2X tolak 1 bersamaan negatif 15. Contoh 3 adalah satu contoh mendapatkan punca bagi persamaan X kuasa 2 sama dengan tolak 6X tolak 5 menggunakan kaedah cuba-cuba. Langkah pertama yang perlu dibuat, tukarkan persamaan kuadratik yang dikemukakan dalam bentuk am, di mana kita membawa 6X dan 5 ke sebelah kanan untuk memperolehi X kuasa 2 tambah 6X tambah 5 sama dengan sifar. Dan nombor 5 yang ada di belakang, apabila dicari faktor, kita dapati faktor bagi 5 adalah 1 dan 5. Jadi, kita boleh mencuba untuk menentukan punca bagi persamaan dengan mengambil nilai X sebagai 1, 5, negatif 1 dan negatif 5. Kita ambil 4-4 punca berkenaan, kita gantikan ke dalam persamaan kuadratik dalam bentuk am yang diperolehi. Apabila X sama dengan 1 digantikan dalam persamaan X kuasa 2 tambah 6X tambah 5, kita gantikan X dengan 1, X dengan 1 dan kita dapati nilai dia adalah 1 kuasa 2, 1 tambah 6 kali 1, 6 tambah 5. Jawapan yang diperolehi adalah 12. Diulang untuk
X nilai punca yang kedua iaitu X sama dengan 5. Gantikan X sama dengan 5 dalam persamaan kuadratik, kita mendapat 5 kuasa 2 tambah 6 darab 5 tambah 5. Dan jawapan yang diperolehi adalah 60. Diulangkan pula untuk punca yang seterusnya iaitu X sama dengan negatif 1. Digantikan ke dalam persamaan kuadratik, X kuasa 2 tambah 6X tambah 5. Kita gantikan nilai X dengan negatif 1 tambah 6 darab negatif 1 tambah 5. Dan kita memperolehi jawapan dia adalah sifar. Kemudian kita ulangkan dengan punca yang keempat iaitu X sama dengan negatif 5. Kita ganti, kita memperolehi negatif 5 berkuasa 2 tambah 6 darab negatif 5 tambah 5 dan melahirkan jawapan sifar. Dan apabila melihat kepada jawapan sifar yang ada kepada punca negatif 1 dan punca negatif 5, kita dapati akur dengan persamaan kuadratik di mana punca di sebelah kanan pun sifar. Oleh itu, kesimpulan yang kita boleh beri, punca-punca bagi persamaan X kuasa 2 sama dengan tolak 6X tolak 5 ialah negatif 1 dan negatif 5. Melalui pengajaran yang disampaikan, kita boleh buat satu kesimpulan iaitu punca persamaan kuadratik boleh diperolehi melalui kaedah penggantian dan juga kaedah cuba-cuba.